Menunjukkan cara bagaimana untuk cite ataupun kita kita panggil citation lah di dalam dalam apa ni namanya kita punya Microsoft Word ataupun kita punya document Word. Okay, so saya akan share cara bagaimana nak buat citation. Okay, untuk citation kita ada dua cara, iaitu pertama adalah kita menggunakan citation citation tools yang sedia ada dekat dalam Word ni. Kalau boleh dilihat di sini, kita ada dekat dekat atas ni, dekat ribbon ni kita ada references. So boleh tekan references tu. Okay, tekan references kat situ kita ada insert citation. Okay, bila insert citation ni bermaksud adalah bagaimana kita nak cite paper ataupun bila kita dah baca research paper contohnya. Okay, kita baca research paper dan kita nak masukkan dekat dalam kita punya document. Okay, contohnya kita nak support kita punya idea lah eh. Seperti contohnya research ataupun kajian yang dijalankan oleh siapa. Okay, kajian yang dijalankan oleh Ahmad contohnya, Ahmad 2020. So kita nak tulis macam mana, kita boleh pilih lah insert citation. Kita boleh pilih style sama ada APA style. Okay, kita boleh klik kat sini untuk tengok style yang ada, APSI, Chicago style, Ghost, apa whatever, Harvard dan sebagainya. So boleh pilih, contohnya saya pilih APA style. So saya tekan insert citation, saya boleh add secara manual. Ini adalah manual citation tau. Okay, contohnya saya nak katakan, okay, jenis artikel, saya boleh pilih sama ada buku, section atau jenis artikel atau report dan sebagainya, website. Okay, jadi tidak perlu saya nak type secara satu persatu seperti contoh saya tengok dekat website lain dan saya type satu persatu. Okay, daripada sini saja saya boleh type lah. Okay, contohnya saya pilih jenis artikel lah eh. Okay, contoh jenis artikel, contohlah nama penulisnya adalah Ahmad. Okay, ni Ahmad Munir contohnya eh. Okay, so titlenya adalah contohnya adalah perasmi apa cara okay. Faktor pengurusan perniagaan. Keberkesanan. Okay, saya buat je lah eh. Faktor-faktor keberkesanan pengurusan perniagaan. Contoh eh. Ini adalah contoh jenis artikel yang saya mungkin dah download. Contohnya saya dah download dekat Google Scholar ke Elsevier ke mana-mana lah. Okay, ni contoh. Jadi saya tak ada citation tu. Saya tak nak type satu-satu. Jadi saya nak cite dalam saya punya statement yang pertama ni. Jadi apa yang saya buat ialah saya buat istilah. So jurnal contohnya jurnal management and technical. Oh eh, saya bagi contoh je. Technical business lah. Business. Okay. Contohnya, so tahun 2021, contohnya page 35 hingga 43. Katalah saya dah download eh. So inilah paper dia contohnya. Jadi saya pun nak inilah. Okay, so saya pun tekan OK. Jadi saya tekan OK. Okay, nampak tak kat sini? Kajian dijalankan oleh Munir 2021. Okay, mendapati bahawa okay. So mungkin kalau bahasa Inggeris pun sama je. Ini saya bagi contoh saja. Okay. So ini adalah citation. Jadi kalau ada citation di tengah macam ni, dia tak boleh letak macam ni. Salah eh. So bila you cakap oleh, dia kena edit. So saya boleh edit lah. Saya boleh edit citation. Okay. Ataupun saya edit secara direct sahaja. Macam ni. Tak boleh cakap. Okay, so saya akan okay, sorry. Saya nak edit, saya kena convert citation to static text. Okay. So saya akan tekan macam ni. Okay. Dan saya edit. Okay. Untuk APA style macam ni lah. Kalau saya refer oleh. Tetapi kalau contohnya saya kata Munir. Saya kata Munir di depan eh. Munir 2021.
mendapati bahawa, okey, jadi Munir kalau sorry, kalau contohnya saya Munir kat depan pun sama juga ataupun saya cakap sini. Terdapat kajian apa? Okey, ya. Perniagaan perlulah mempunyai berwibawa. Okey, contohnya ini adalah kenyataan yang dibawa oleh Munir. Okey, jadi saya tak mention kat sini eh. So perniagaan perlulah mempunyai ketua yang berwibawa. Siapa yang cakap? Munir cakap. Jadi saya insert citation, saya boleh tekan Munir lah sebab tadi saya dah insert Munir tadi kan. Kalau yang lain tu saya kena mini sources lah. Mini sources dan saya boleh add dan sebagainya. Okey. So contohnya, okey, saya dah kata perniagaan perlulah mempunyai ketua yang berwibawa Munir. Okey, contohnya dan memahami pekerjanya dengan baik. Okey, so saya akan masukkan add, katalah saya dah jumpa satu lagi paper yang kata macam ni. So nama orang yang tulis paper tu contohnya Karim. Okey. Karim, Kasim. Contoh eh. Okey, so title dia adalah faktor kejayaan. Contoh. Okey, journal. Saya reka-reka je ni tau. Tapi contohnya you dah download lah paper tu. Jadi you tak ada citation tu. Jadi you gunalah ni citation citation dekat Google, Google pula dekat Microsoft Word ni. Okey, so journal name contohnya lah Journal of contoh international. Okey. So bolehlah, tak elok kan. Nanti ini saya bagi contoh saja. Contohnya artikel ni dikeluarkan pada tahun 2020. Page ni adalah 80 hingga 95 contohlah eh. Okey. So saya dah cakap sini. So perniagaan perlulah mempunyai ketua yang berbawa dan memahami pekerjanya dengan baik. Okey. Ini contoh saya kata. Jadi saya cite di hujung ayat. Saya tidak refer, saya tidak refer. Kalau saya refer cek kajian jelaka oleh Munir, saya kena buat bentuk macam ni. Kalau saya tidak refer, saya memberi umum seperti itu bermaksud Munir yang cakap, Karim yang cakap macam ni. Okey, so saya akan macam ni. Jadi ini adalah satu citation. So dekat hujung nanti saya akan ada reference. Okey, reference ataupun rujukan lah kan. Okey, kalau dalam bahasa Inggerisnya reference lah. Okey, boleh saja reference nanti dalam bahasa Inggerisnya ataupun rujukan dalam bahasa Melayunya lah. Okey, jadi macam mana saya nak insertkan yang apa yang saya dah insert secara, tak perlu pun type satu-satu macam okey, ni koma, tak perlu. Sebab you dah isi kat atas tu, what you have to do hanyalah menekan sahaja bibliografi ini. Okey, so bila menekan dia akan keluar. Bila tekan bibliografi, menekan pula. Bila tekan bibliografi ni dia akan keluar, you pilihlah reference. Contohnya kalau you nak website macam ni, website reference pun boleh. So you tekan reference lah. So kat reference ni pun dia dah buat ke. Kalau you tak nak buat pun boleh, you boleh tukar lah dekat sini. Okey, boleh tukar style reference ni. Okey, you boleh nampak dekat sini dia dah ni lah, dia dah isi dah. Okey, journal apa dan sebagainya. Okey. Alright, so kena betulkanlah ni huruf besar eh, management and businesses tu. Ha, ni saya bagi contoh saja. Ini ada satu cara untuk buat citation secara manual. Kenapa saya kata manual? Walaupun you insert kat sini, you nampak macam automatic tapi sebenarnya masih manual. Kalau you nak automatic dengan lebih berkesan, you boleh install Mendeley. So bila you dah install Mendeley, you install untuk Word sekali. Bila you dah install kat sini, so makna kata you boleh senang lah. Apa yang senang ialah bila you aktifkan Mendeley you, okay, katalah you pergi ke Google Scholar dan sebagainya, you dah save dah you punya research paper dekat Mendeley punya library. Okay,
So you boleh terus site sahaja. Okey, contoh kata saya nak site ni lah. Okey, saya nak site paper ni contohnya eh. So saya tulislah apa pengurusan Okey, jadi saya cite this paper. Okey, saya cuma tekan insert citation saja dan dia dah insertkan this guy punya paper. Dan saya boleh tambah 2-3 paper lagi lah kalau saya nak untuk kumpulkan statement ni, dan saya boleh terus edit sahaja di sini. Okey. Saya boleh edit sahaja. Okey. Dan tak ada masalah lah. Macam tadi kalau saya edit tadi. Okey. Contohnya kalau tadi saya edit dekat sini, saya perlu convert dulu eh. Saya perlu convert kepada convert citation to static static text. Lepas tu baru saya boleh convert lah. Kalau macam ni saya tak ada masalah pun untuk convert. Okey. Seperti yang dinyatakan. Apa okey contohnya okey, so saya boleh buat apa sajalah. So dekat bawah ni pun saya boleh insert reference lah. Okey, so saya boleh insert bibliography, so dia akan keluar lah, dia akan keluar dekat sini, nampak tak? Okey, dan dia lebih cantik, dia bukanlah lebih cantik, maksudnya sama je. Okey, sama je, cumanya lebih mudah lah, sebab bila you dah save beberapa paper dekat sini, you tak perlu key in dah satu-satu. Nampak tak tadi saya terus tick saja. Katalah saya nak pilih yang ni, support saya punya statement, saya just insert two citation, so dia akan ada di sini dua. So bila dan dia akan, you know, nampak nampak tak terus dekat bawah tu. Kalau kat sini you kena update lah. You kena tekan update citation kalau ada yang baru. Okay, so you kena update. So itulah antara kelebihan Mendeley. Dan juga kalau you tak ada, belum rasa nak install Mendeley, you boleh gunalah this kind of cara. Instead of you key in satu per satu. Maksud saya satu per satu tu macam ni lah. Kalau you nak buat reference dekat bawah ni kan, you kena key in satu-satu. Contohnya macam ni, Kusairi, koma, M, huruf besar, titik, M. Dan kadang-kadang you tertinggal koma pun, dia akan jadi salah lah dalam dalam style citation, sama ada APA style dan sebagainya. Okay, so itu adalah pro and cons yang saya tunjukkan ya, untuk citation dalam you punya laporan, research ataupun dalam you punya assignment. Okay. So itu sahaja untuk video kali ini. Okay, so terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.